Aduh, panasnya hari ni. Matahari betul-betul atas kepala. Macam mana nak buat ni, eh? Nasib baik Irfan dia bawa kipas ni. Alah, kenapa tak boleh pula? Pusinglah. Kenapa ni? Panas-panas ni buat peluh. Eh, Kak. Kak, tolonglah Irfan, Kak. Panas ni. Tak bolehlah nak buka kipas ni. Tak boleh pusing. Dah ada tenaga elektrik belum? Dah ada bateri. Tapi tak tahu kenapa tak boleh juga. Ha, ni panas ni. Elok kita guna tenaga solar buat kipas. Kipas? Kipas solar. Kipas solar? Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Apa khabar semua yang menonton? Irfan doakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik dan ceria selalu. Baiklah, hari ini sebenarnya kita akan mendalami dan belajar mengenai mata pelajaran reka bentuk dan teknologi dengan tajuknya Jom Bina Kipas Solar. Tetapi sebelum itu, siapakah guru yang akan bersama Irfan hari ini? Apa kata kita saksikan dulu profil beliau. Itulah dia profil guru yang akan menemani Irfan hari ini. Dan sebelum itu, kita nak perkenalkan jurubahasa isyarat yang bersama Irfan hari ini, iaitu Cikgu Lee Seng Kiat dari SK Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Dan kita sekarang ini bersama dengan Cikgu Suhaila Jumaat dari SK Taman Kepong Kuala Lumpur. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Okay, waalaikumsalam. Hai Irfan, sihat? Hai, sihat. Alhamdulillah, bertemu kita lagi dalam episod kali ini. Baik, seperti biasa dengan Cikgu, kita akan belajar mengenai RBT. Betul. Ataupun reka bentuk dan teknologi. Jadi, kalau hari itu kita belajar mengenai solar juga, hari ini kita pun nak mengenali dan mendalami lagi mengenai tajuk kita, Jom Bina Kipas Solar. Ya, betul. Okay, kalau Irfan nak tahu sebenarnya kenapa kita nak ajak Jom Bina Kipas Solar ni, sebab sebelum ni kita dah belajar tentang tenaga boleh baharu. Jadi, kita nak aplikasi tenaga boleh baharu tu pada projek kita. Okey. Produk hari ni. So, kita akan cover standard pembelajaran, iaitu 5.1.4. Okay, menerangkan peralatan. So, Irfan boleh nampak ada peralatan dan juga bahan kat sini. Okay, yang seterusnya, kita akan membuat mengira dan membuat anggaran kos. Mengira dan membuat anggaran kos. Sebab kita kena tahu berapa kos kita nak buat kipas solar ni. Okay, lepas tu baru kita boleh bina. Okay, bina kita aplikasi tu. Ingat tak Irfan buat lakaran tu? Lakaran tu kita akan aplikasi pada projek kali ni. Mana cikgu bawa lakaran Irfan buat hari tu untuk hari ni? Lakaran yang cantik tu kan? Ya, okay. Dan akhir sekali, bila kita dah buat, baru kita akan tengok apa dia hasil dia. Apa fungsi ke tak benda tu. Baik. Itulah pengenalan kepada topik kita pada hari ini. Jadi, jom kita mulakan cikgu. Okey, meh kita kena mulakan. Kalau Irfan boleh lihat dekat sebelah kanan Irfan tu, ada mengira dan membuat anggaran kos. Kita ada jadual kat situ. Okay. Boleh Irfan angkat dulu? Boleh. Okey, baik. Irfan boleh lihat kat sini. Macam tadi cikgu cakap, kita nak tahu peralatan dan bahan, nak kenal. Okey, kita kena tahu berapa kos yang kita perlukan untuk buat kipas solar ni. Okey, kalau Irfan boleh lihat kat situ, kita ada bahan-bahan seperti, kita ada motor. Okey, di sini kita ada motor. Okey, bahan apa lagi yang ada tu Irfan? Okey, motor, kita ada bilah kipas, kita ada panel solar. Yang paling penting ialah panel solar. Kalau tak ada, tak boleh berfungsi. Kalau tak ada, tak nama kipas solar. Panel solar ni. Okey, kita ada bilah kipas sebab kita nak buat kipas. Okey, lepas tu kita ada switch, nak hidupkan dan nak pas sambung dan juga tutup. Okey, switch tersebut. Okey, alatan ni seperti biasalah sebab kita nak buat sesuatu mesti ada alatan yang membantu untuk bahan kita. Okey, macam Irfan boleh lihat kat sini, anggaran. Okey, ini ada beberapa anggaran lah. Okey, Irfan boleh lihat harga tersebut. Okey, kita ada motor, kita ada bilah kipas, kita ada panel solar, switch, wayar. Okey, mungkin Irfan boleh nampak kan? Okey, harga seunit berapa, kuantiti berapa, jumlah berapa. Ini contohlah. Cikgu. Ya. Tapi sekarang ni Irfan nampak sesuatu. Okey. Di mana kalau kita lihat contohnya di nombor 7. Aha, ya.
harga bagi satu bot lekap ni RM4.50. Ha, ya. Tetapi kenapa jumlah yang kita kena bayar hanya RM1.50 sahaja? Okey, okey. Mungkin boleh lihat kat sini. Okey, bot lekap ni yang ni eh. Okey, bot lekap ni okey, katalah sekeping ni ialah RM4.50. Okey, kita hanya gunakan 1/3 daripada ni. Jadi kita bahagilah tiga harganya. Oh, okey. Okey, contoh lain katalah bot Impra. Okey, bot Impra yang ini yang warna-warni ni kan? Sebab okay, harganya sekeping RM3.40, tapi kita kena bayar RM1.90 je. Ya, okey. Kenapa? Sebab kita bahagi kepada tiga. Contoh, kita hanya guna yang ni 1/3 sahaja. Okey, katalah kita guna dua bahagian, darablah dua. Okey, ada pelbagai warna kan? Sebab mungkin Ifan boleh lihat kat depan tu. Okey, ada yang hasil murid saya ni. Okey, dia buat cantik kan? Dia buat tu guna dua bot Impra. Jadi dia kena darablah dua. Okey, ikut kepada bilangan bahan yang kita perlukan. Yes, okey. Dan perlu diingat, okey, anggaran kos ni jadualnya tak semestinya sama. Okey, mungkin murid tu beli harga lain. Okey, dan juga bilangan kuantiti yang digunakan tu lain. Berbeza mengikut pada lakaran dan juga keperluan pada dia punya hasil produk. Jadi lainlah. Tak bolehlah sama, tak boleh kata okey kawan dia guna contoh macam saiz yang ni Irfan. Okey, yang ini saiz dia berbeza dengan yang itu. Okey, mungkin buat Impra yang ini lebih daripada yang ini. Mungkin Irfan boleh lihat kat sini. Okey, yang ini hanya guna buat lekap. Okey, yang ini kita ada batang aiskrim kat sini. Okey, contoh batang aiskrim. Okey. Okey, kalau kata dia tambah batang aiskrim, ada gunakan batang aiskrim, dia kena tambah pada yang ini. Tambah kos lagi. Yes, tambah kos lagi. Okey, contoh kalau kat sini dia tak ada batang aiskrim. Dia jadi pakai tak, buat lekap je. Buat lekap saja. Jadi tak perlulah dia kira batang aiskrim ni. Dia tak perlu ikut kawan dia. Ikut pada keperluan produk dia sendiri. Okay. Itu sajalah. Boleh Ifah tanya cikgu? Ya. Apa pentingnya untuk kita mengira dan membuat anggaran kos terlebih dahulu? Okey. Tu soalan tu pun penting juga. Okey, kenapa kita perlu kira dan buat anggaran kos ni supaya kita tahu berapa modal kita untuk buat sesuatu produk. Okey, macam Irfan tahu sekarang ni kita nak buat apa-apa produk kita kena tahu kos berapa banyak kita perlu gunakan. Jadi kalau kita boleh kurangkan kos, jadi untunglah pada kita. Betul, contoh kebanyakan kita orang di luar untuk buat perniagaan dan seterusnya, dia nak jual. Dia nak jual. Okey, dia hasilkan produk untuk jualan. Betul. Jadi jualan mesti kita nak untung. Jadi bila nak untung, kita buat anggaran kos, pengiraan kos tu supaya kita tahu okey modal kita tu rendah ke tinggi. Kalau rendah, untungnya tinggi. Pulangannya tinggi. Kalau tinggi, mungkin pulangannya rendahlah. Rendah. Kita dapat sikit. Itu saja. Sebab itu pentingnya kita kena buat dulu pengiraan kos supaya apa-apa hasil produk yang kita ingin lakukan itu boleh kita tahu betapa banyak ataupun sikitnya untung yang kita dapat pada hari kemudian. Jadi, kita pun dah memahami betapa seronoknya untuk kita belajar jom bina kipas solar pada hari ini. Tapi kita akan berhenti berhenti seketika, boleh? Boleh. Teruskan bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Bertemu kembali kita tentunya dalam Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Suhaila. Saya je tanya kan. Saya untuk hari berdebar-debar. Okey. Kita sebenarnya akan sama-sama cuba dan hasilkan kipas solar. Jadi sebelum itu, saya ingat betapa cikgu cakap pentingnya lakaran sebelum kita siapkan produk kita. Ya, betul. Jadi, mungkin cikgu boleh terangkan dulu lakarannya bagaimana? Okey, kalau boleh lihat kat sini, ini lakaran ni yang kita dah buat awal lah. Memang dalam reka betul teknologi, memang yang ini kita kena sediakan awal. Okey, maksudnya sebelum kita buat apa-apa produk, apa-apa projek sekalipun, kita kena hasilkan lakaran. Sebab lakaran ni lah ialah hasil idea kita. Jadi sebenarnya lakaran ni banyak. Okey, cuma kita pilih satu untuk kita punya projek. Macam kita buat produk di luar, orang di luar pun dia nak buat produk sesuatu produk, memang dia akan banyak idea yang dihasilkan. Maknanya ada beberapa lakaran. Jadi baru dia akan tengok okey yang mana yang ada kelebihan, yang mana yang ada kekurangan dia boleh tambah baik. Barulah dia pilih hasil yang terbaik untuk kita hasilkan produk. Jadi untuk hari ini, okey, mungkin yang Irfan punya tu itulah pilihan Irfan. Yang inilah pilihan cikgu. Baik. Jadi selesai bab lakaran. Kita pun dah faham betapa pentingnya lakaran sekarang ini, dan seterusnya mungkin kita nak mengenali lagi bahan-bahan dan alatan yang diperlukan. Okey, untuk yang permulaan, okey,
kita dah tengok pada lakaran. Okay, kalau Ifan boleh lihat pada lakaran tersebut, okay, ada ukuran. Okay, ukuran tu penting ya dalam lakaran kerana kita nak tahu berapa size, bagaimana saiz kita punya hasil produk. Jadi bila kita tengok pada ukuran tersebut, okay, kita mesti ukur dan tanda pada bahan kita berapa ukuran mengikut lakaran itu. Mengikut lakaran. Okay, jangan ikut pada saiz lakaran. Jangan lakaran tak sama. Tak sama. Dia ikut pada berapa ukuran yang kita dah tetapkan dalam lakaran. Okay, macam contoh, okay, katalah bahagian tapak, okay, sekejap lagi mungkin Irfan akan buat, okay, macam tapak saya ni berbeza. Okay, dengan Irfan saiz dia. Okay, yang ini 21, yang ini 20. Betul. Okay, macam Irfan 15 darab dengan 15. Okay, jadi Irfan akan ukur ikut lakaran Irfan, yang saya akan ukur ikut lakaran saya. Okay, sebab lakaran idea tak sama. Murid-murid pun macam tu di rumah, okey, dia sama je. Okey, maknanya kawan dia dengan dia tak sama idea. Jadi dia kena ikut lakaran sendiri. Betul, sebab lain orang lain aktivitinya. Yeah, lain idea dia. Betul. Jadi bergantung pada itulah. Jadi sekejap lagi kita akan terus buat. Okey, apa-apa pun kita potong dulu. Okey, macam mana kita nak potong? Okey, ada beberapa ni yang kita dah potong. Okey, saya dah potong ni. Tunjuk Irfan. Okey, yang ini yang kita ikut pada saiz lakaran kita. Okey, tapak ni. Okey, contohlah kita nak buat tapak ni. Okey, tapak ni ialah okey 21 darab dengan 20. 25. Okey, ni besar sangat ni. Saya buat 20 sebenarnya. Okey, 20 darab dengan 21. Jadi, tapak tu kita akan ukur pada bot lekap. Okey, macam ni kita dah label bot lekap. Jadi kita ambil bot lekap. Baik. Okey, bot lekap ni kita akan ukur. Okey, ukur guna pembaris lah. Okey, pembaris dan juga tanda. Okey, kita boleh gunakan pen ataupun pensel. Okey. Okey, pensel ni, okey, apa yang kita perlu buat? Okey, kita cari mana 21. Okey. 21 di sini. Okey, 21 kita tandakan di sini. Okey, kat mana 21 tu? Okey, kita tandakan. Okey, jadi dulu kita tandakan di mana 21. Okey, katalah di sini 21. Okey. Okey, dan tandakan, okey, katalah bahagian tepi tu ialah 20. Okey, 20 kita tandalah di sini 20. Okey. Okey, jadi bila kita dah dapatkan saiz tersebut, okey, barulah kita tanda. Okey, tanda tu maknanya kita gariskanlah. Baik, macam Irfan sekarang ni, Irfan 15-15. Ya, Irfan akan ikut pada lakaran Irfan. Baik. Boleh Irfan mula kan, cikgu? Boleh. Okay. Kita buat bersama-sama. Buat bersama-sama. Boleh-boleh di rumah pun boleh ikut kami. Ya, boleh. Jadi, kita mulakan untuk buat pengiraan berapa panjang. Okey, macam Irfan 15. Jadi, Irfan letak kat sini. Okey. 15. Panjang pun 15 juga. Kita ukur dulu. Baik, 15. Boleh ke Irfan tu? Oh, boleh. Okey. Okey. Tips untuk kita ukur dan tanda ni Irfan. Okey, kan, sebab saiz dia besar. Okey, pastikan kita tanda kiri dan kanan. Okey, contoh kan. Okey, katalah yang ini ialah 21. Okey, kita nak ukur bahagian atas. Okey, bawah ni pastikan kita pun tanda 21 juga. Jadi nak elakkan daripada kita tersengat potong. Jadi 21, okey, kita tanda betul-betul yang mana 21. Okey, katalah dekat sini, okey, kita nak tanda 20 cm. Okey, 20 cm kita dah tanda 20 cm. Okey, kita tanda bawah juga 20 cm tu di mana. Okey. Supaya nak elak daripada kadang-kadang murid ni dia potong tersengat. Tersengat. Saya pun mungkin akan jadi murid macam tu. Kita cuba elakkan. Kita ikut apa tip yang cikgu berikan tadi. Okey, itu yang mudahlah. Melainkan kalau kita memang ada pembaris kita panggil sesiku L. Sesiku L tu memang 90 darjah, jadi dia akan terus ikutlah. Okey. Dia akan lurus. Okey. Okey, setelah kita dah tanda, kita dah boleh terus potong. Okey, potong kita boleh gunakan gunting serbaguna. Okey, kalau Irfan nak gunakan dia ada dua. Okey, alatan yang kita boleh gunakan sama ada gunting serbaguna, okay, ataupun pisau boleh laras ni. Okey, yang mana lagi bagus cikgu? Pisau boleh laras. Okey, bergantung pada kekuatan tangan. Kekuatan tangan. Tapi sebenarnya bergantung pada ketebalan alat bahan ni juga. Okey. Okey, kalau contoh macam yang ni, buat lekap ni dia tak tebal. Jadi saya sarankan boleh gunakan gunting sahaja. Okey. Kalau macam contoh dia murid gunakan bahan kita semula, kotak ke apa tebal, okey, saya sarankan guna pisau boleh laras. Okey, sebab kalau gunakan gunting takut dia akan kemek lah. Bahagian kotak tu akan rosak. Okay. Jadi kita gunakan pisau boleh laras lebih sesuai. Okay, untuk yang buat lekap, kita guna gunting dan lebih sesuai. Dan kita juga sebenarnya sebelum menggunakan peralatan yang tajam seperti gunting ataupun pisau, kita kena berhati-hati, betul cikgu? Betul, sebab alatan ni tajam. Betul. Dan yang paling penting sekali, kalau adik bapa dapatkan pengawasan mereka dan kalau di sekolah dapatkan dulu nasihat daripada cikgu, boleh? Ya, kebenaran dan nasihat daripada guru. Betul. Tunjuk cara. Okey. Jadi sekarang ni Abang Irfan nak mula untuk potong kita punya buat lekap ni. Bismillah. Okey. Yang penting kena hati-hati, ya. Betul. Cikgu contohlah waktu Irfan tengah potong tu, tiba-tiba tersengit macam mana?
Okey, tersengit macam mana? Okey, kita ukur semula. Okey, okay. Atas dan bawah macam tadi. Okey, untuk luruskan semula sajalah. Okey, pastikan dia lurus semula. Itu saja. Itu saja kan. Macam kita tadi. Jangan risaulah macam tiba-tiba pusing. Alamak, takutlah nak buat apa ni. Ya, betul. Ada cikgu Suhailah marah macam mana? Jangan takut. Melainkan kalau kita potong tu terlalu, maksudnya dia terpendek daripada ukuran yang asal, okay. Mungkin kita terpaksa guna yang bahan yang lainlah. Tapi biasanya kalau tersengit tu tak ada masalah, Irfan. Tak ada masalah. Okey, faham. Okay, kita potong. Cikgu dah selesai. Wah, lajunya cikgu. Sekejap lagi. Okey. Okey, kita potong guna gunting serba guna ni cepat sikit. Betul. Okey, selepas kita dah buat ni, okey, kalau Irfan boleh lihat dalam lakaran ni kita ada bahagian swiss. Okey, untuk keluarkan swiss ni kita nak kena tebuk. Sebab swiss ni nak letak di bahagian atas tapi wire dia di bawah. Wire ni di bawah. Okey, macam ni kan kita ada swiss. Okey. Swiss ni kita akan letak di bahagian atas ni. Okey, okay, so wire ni akan keluar ke bawah. Jadi kita kena buat apa, Irfan? Kita kena tebuk. Ya, kita kena tebuk lubang kat sini. Okey. Okay. Untuk tebuk, okey, jangan guna gunting pula. Yang ini. Okay. Yang ini kita gunakan pisau boleh. Pisau boleh. Daras. Okey, okay. Kalau nak cantik, Irfan, kita ukur saiz swiss ini. Okey. Okey, saiz dia berapa? Jadi kita ukur tu betul-betul ikut saiz pada swiss, jadi dia akan masuk dalam lubang tu cantik. Sekarang ni kita ukur dulu, cikgu. Ya, ukur lebih dulu kurang 1.1 1.3 cikgu. 1.3 kat atas. Okey, suka saya nak ingatkan, okay, contoh kalau mungkin cameraman boleh fokus. Okey, swiss ni di bahagian atas ni dia dia besar, Irfan. Betul. Okey, bahagian bawah ni kecil. Bahagian atas ni akan kita keluarkan. Okey, jadi jangan ukur bahagian atas sebab kalau bahagian atas kita ukur, dia akan jadi besarlah. Jadi dia akan keluar. Ya, keluar dan dia akan nampak lubang tu. Jadi tak menariklah. Dia kurang menariklah sebab kita nampak bahagian dalam kan. Okey, jadi ukur bahagian bawah tu. Okey, katalah kita ukur bahagian bawah ni. Okey, Irfan boleh nampak kat sini dia ialah 2.5. 2.5, okey. Okey, bahagian bawah ni. Okey, yang bahagian yang tepi sisi ni pula, okey, kita ukur bahagian bawah juga, Irfan. Bahagian bawah juga. Okey, bahagian bawah ialah 1 cm saja. 1 cm, betul? Berbanding tadi Irfan ukur di bahagian atas ialah 1.3, betul? Lebih 0.3 lagi. Besar tu nanti dia akan nampak lubang tu. Okey, jadi itu tips yang baik. Ya, jadi kita tanda. Okey, pastikan kedudukan tu betul. Okey, maksudnya contoh macam saya ni di sebelah kanan. Okey, okay, Irfan pun tengoklah di sebelah mana Irfan letak swiss tu. Ini di sebelah kanan juga cikgu. Ya, di sebelah yang itu bahagian sebelah kiri. Kiri. Sebab kiri, kipas Irfan buat tu di bahagian depan kan? Betul. Okay, itu sebelah kiri. Jadi saya buat sebelah kanan, Irfan buat sebelah kiri. Baik. Okey, kita dah boleh tanda. Macam biasa kita tandakan saiz tadi. Okey, baru kita buat tebuk. Okey. Tadi 2.5 dengan 1. 1. Ya. Okey. Jadi kita ukur dulu, tengok cikgu Suhaila buat macam mana. Okey, di bahagian tepi ni. Di bahagian tepi, okey. Macam saya tanda sinilah. Okey, tadi ialah 2.5. Okey, tanda 2.5 di sini. Okey. Eh, 2.5. Okey, kita tanda di bahagian tadi tengah ke cikgu? Ikut pada lakaran. Macam okay, saya bahagian tengah. Okey, kalau macam Irfan ni, okey. Bahagian sisi kan, bahagian tepi sisi kan, hujung. Okey, Irfan tanda hujunglah. Oh, di sini cikgu. Ya, betul. Okey, baik. Jadi, kita punya lebar dia adalah 1. Okey, tingginya 2. Okay, lepas kita dah tanda, boleh terus potong. Potong kali ini kita guna pisau boleh laraslah. Okey. Okey. Okay. Sudah potong buat lubang tu kita boleh test. Uji masuk ke tak? 2.5. Boleh, Irfan? Okay. Nampak serius Irfan tu. Betul, kita cuba. Betul-betul tapi fokus. Tak boleh hujung sangat cikgu kan? Ya. Maksudnya tak boleh hujung sangat kalau okay, hujung. Okey, pastikan dia. Okey, macam lakaran Irfan tu di hujung kan. Okey, jangan hujung sangat sebab Irfan kena kira bahagian tepi tu Irfan nak lekatkan. Kalau Irfan terlalu hujung, nanti dia akan koyaklah bahagian tepi betul, tu. Betul. Okey. Jadi kita enjak sedikit. Ini semua proses pembelajaran, okey? Ya, betul. Jadi kalau ada salah jangan takut tanya cikgu macam mana nak betul kan. Boleh tanya cikgu dan dalam masa yang sama sebenarnya murid belajar menyelesaikan masalah. Betul. Okey, kalau yang ini tak boleh, okey, apa yang mereka boleh buat? Tu bagusnya kita buat projek ni, Irfan. Okey. Oh, kita pakai pisau pula sekarang Ya. Pisau Irfan warna kuning kan? Betul. Okey. Pisau. Hati-hati gunakan pisau. Okey, pastikan bila kita nak guna baru kita keluarkan bilah pisau. Okey. Sebab mata pisau tu tajam. Jadi jangan bawa ke mana-mana. Tanpa digunakan. Tanpa digunakan. Jangan pula nak bergurau dengan kawan-kawan, semua tak boleh. Itu lagi bahaya. Okey. Sebab sangat tajam pisau boleh laras ni. Ini dekat sini sikit. Okay,
Okey, suka saya nak ingatkan juga. Okey, bila kita gunakan pisau belah laras ni, pastikan kita alas sesuatu. Tak kisahlah kotak ataupun papan pemotong ke. Okey, supaya meja kita tidak rosak. Meja kerja. Ya. Okay. Kadang-kadang macam cikgu cakap, dekat sekolah tu kita dah lapik dengan macam-macam. Ya, yeah, dan sebagainya. Jangan rosakkan meja, okey? Kalau siapa yang buat kat rumah, dia guna pula meja makan kan? Habislah meja makan tu. Nanti mak marah dah. Ya, nanti mak marah denda pula. Okey. Okay. Sebut siapa aja Cikgu Suhailah. Alamak saya pula yang kena dia cari nanti. Okey. Okay. Macam ni dia memang ngam-ngam. Okey. So Ifan dah boleh masuk sini. Nampak ni? Okey. So dia dah masuk. Tada. Wah, dah masuk dah. So lubang tu bila kita buat ngam-ngam, okey, maknanya cukup saiz dia ikut pada lakaran. Okay. Jadi dia akan masuk betul-betul ikut saiz suis tersebut. Cuba saya tengok Ifan punya. Okey. Okay. Boleh tak? Oh, Ifan masuk daripada atas, Ifan. Oh, masuk di atas. Sebab atas lebih besar berbanding yang bawah. Okey, nak mudah, kita masuk yang atas ke bawah. Jadi kita keluarkan wayar tu di bawah. Okey, kita cuba Boleh, Ifan. Boleh. Okey. Dia kena masuk perlahan supaya Ifan boleh lihat kat tepi ni ada clip. Okey. So Ifan tekan pada clip tepi tu barulah dia boleh masuk. Baru dia boleh masuk. Macam konsep kita sepit baju tu kan. Baik, baik. Ataupun kita klip pada beg sekolah, betul? Ifan rasa mungkin Ifan salah kiraan lah, cikgu. Sebab lubang Ifan kecil sikit. Oh, okey, tak apa. Bila lubang kecil sikit, itulah kita selesaikan masalah, kita belajar. Okey, jadi Ifan kena tambah. Tambah potong sikit. Okey, dah masuk? Dah masuk, maknanya cantiklah. Ya, Ifan ukur tu betul. Jadi, saiznya sama. Okey, dah buat lubang ni. Okey, jangan lupa Ifan sebab kita bahagian atas. Okey, macam ini Ifan boleh lihat. Okey, kita nak sambung wayar di bahagian atas. Betul. Jadi, kat sini kita perlukan satu lagi lubang untuk keluarkan wayar. Jadi kita kena tebuk lubang kat bahagian tengah ni. Okey. So boleh ukur. Okey, nak guna pisau boleh laras ke pisau boleh laras ke gunting serbaguna? Kita guna pisau boleh laras. Yes, okey. Sebab kita nak tebuk lubang. Okay, cuma yang ini, kalau Ifan nak keluarkan baliklah. Sebab keluarkan kita nak apa? Nak ukur semula kan? Okey, boleh. Kita keluarkan dulu. Kalau nak mudahlah. Kalau tak boleh je. Untuk yang lubang wayar tu, tak kisah berapa saiz dia sebab dia yang penting boleh keluar wayar tu saja. Yang itu di bahagian tengah, cikgu. Ya, di bahagian tengah tertutuplah. Sebab yang tu kita tak ada buat dalam lakaran. Hanya semasa kita buat, kita kena fikirlah. Maksudnya wayar tu kita nak keluarkan ke atas, jadi mesti ada tebuk lubang macam di bahagian cikgu atas. Cikgu guna ukuran berapa? Okey. Macam saya gunakan 2 darab dengan 3. 2 darab 3, okey. 2 lebar, panjang 3. Ya. Okay. Boleh. Kalau nak buat segi empat sama pun boleh, tak ada masalah. Siapa nak tebuk bulat pun boleh, tak ada masalah. Oh, bulat pun boleh juga. Ya. Okey. Kita buat dulu. Make sure kita di bahagian tengah. 2. Lepas kita dah buat ni, barulah kita boleh pasang ini semua. 3. Okey, sekejap. Kita potong dulu. Macam biasa, kalau nak gunakan pisau, kena berhati-hati. Ya, jaga tangan tu. Jaga tangan. Kita kena sayang untuk badan kita, kan? Okay. Sebab tak ada ganti tu, Ifan. Betul. Kita potong dulu. Bismillah. Okay, gunakan pisau boleh laras dengan berhati-hati. Dan macam cakap tadi, kita memang kena pentingkan untuk alas meja terlebih dahulu sebelum kita gunakan pisau. Sebab nanti mungkin meja kita rosak. Sebab kita bukan sahaja jaga keselamatan diri, kita jaga keselamatan tempat kerja sekali. Betul. Okey, so saya pindah sudah. Baik. So bolehlah kita lekatkan bahagian bawah dengan bahagian atas. Okey, seterusnya. Okey, kita akan lekatkanlah. Okey, yang ini, Ifan dah boleh cuba. Okey, wayar dah boleh keluar. Baik. Okey, maksudnya kita dah sambung suis tadi. Okey, jadi kita akan sambungkan bahagian bawah menggunakan yang ini. Okey, biasanya orang panggil dalam bahasa Inggeris, Ifan, hot glue gun. Okey, yang kita belajar ini ialah pistol perekat panas. Pistol perekat panas. Okay. Ya, okey, dia punya yang kita panggil glue selalu kan, murid-murid kan. Okey, ini ialah rod perekat panas. Jadi kita kena gunalah ini, pasangan ni mesti ada. Betul. Kalau dia saja habis gam dah tak ada dah. Kena ada tambahan. Kena ada dua-dua. Okay, so kita lekatkan bahagian bawah, baru kita lekatkan bahagian atas. Okey. Okay, cara gunanya senang je, picit. Picit dia. Okay, picit keluar supaya rod perekat panas tu keluar. Okey, pastikan kita buat tu teruslah. Panjang ke bawah. Ya. Ikut pada saiz kita punya tapak. Okey. Keluar pun. Okey. Okey, jadi kita lekatkan dia satu persatu. Okey. Okey. Pastikan sisi tu betul lah.
Kita cuba lekatkan dulu. Okey, pastikan lekatkan tu. Okey, pegang, murid-murid perlu pegang dulu. Pegang okay. Ya, yeah. Sebab kalau dia tak kering lagi, takut dia sengit. Okey, dia kita tak lekatlah. Kita pastikan tegaklah kita punya tapak. Maksudnya kita lepaskan perlahan-lahan barulah kita boleh biarkan. Okey, ni macam ni dia dah keringlah. Okey. Okay, sudah kering baru kita boleh lekatkan sisi yang seterusnya. Okey. Kalau kita tak biarkan dia kering, nanti dia boleh sengit, cikgu. Ya, betul. Okey, betul. Sisi seterusnya, kita mulakan. Kita tampal dengan gam apa cikgu tadi? Bahasa Melayunya? Okey, pistol perekat panas. Pistol perekat panas. Okay. Kalau dah habis, kita boleh tambah rod perekat panas. Okay, pastikan saiz yang betul. Okey, sebab kalau salah, nanti dah tak cantiklah. Cantiklah kan. Okey. Lekat dulu. Okey. Kita lekatkan bahagian bawah. Pastikan dia sedikit. Dah. Okey. Kita jangan biar dia sengit. Nanti mungkin tak cantik hasilnya kan? Betul. Jadi akan jadi tak kemaslah. Okey, cikgu. Selain kita menggunakan pistol berkat panas ni, apa lagi bahan yang kita boleh gunakan untuk mencantumkan bahagian-bahagian ni? Okey, jika murid tiada pistol berkat panas ni di rumah, okey, mereka boleh gunakan glue sentuh ataupun contact glue lah. Okey, yang warna putih ke, yang warna jernih boleh. Okey, ataupun mereka boleh gunakan double-sided tape. Ataupun perekat dui sisi. Betul. Ya, perekat dui sisi. Okey, mereka boleh gunakanlah. Itu antara alternatifnya lah. Ya, okey, sebab tak semua ada alatan ini di rumah. Okey, tapi kalau di sekolah tak ada masalah. Memang biasanya di sekolah kita ada sediakan. Oh, dah disediakan dah. Ya. Tak payah fikirlah kan? Ya, betul. Hanya bawa bahan lah. Jangan tak bawa bahan, susah juga. Sebab tu kena rajin pergi sekolah. Boleh guna semua ni. Ya, lagipun kita boleh belajar buat kipas solar. Ya, macam ni saya terlebih potong ni. Sikit lagi, satu lagi sisi. Okay, sekarang pastikan ni. Jangan lambat ya, Ifan, sebab nanti bila gam tu dah kering, dia dah tak lekat. Dia dah tak lekat dah. Okey, dan suka juga saya nak ingatkan, jangan sentuh gam tu semasa dia masih panas, Ifan. Okey. Sebab takut jari nanti melecur. Okey, kalau kita di sekolah, kita akan gunakan sarung tangan, Ifan. Oh, pakai sarung tangan. Ya, pakai sarung tangan untuk keselamatan murid-murid. Sebab kalau Ifan ialah kita sekolah rendah, okey, kebanyakan murid-murid ni saiz tangannya kecil. Betul lah. Jadi, untuk selamat bila kecil haluslah tangan kanak-kanak ni kan. Okey, jadi untuk selamat memang kita gunakan sarung tangan. Untuk keselamatanlah. Okey, selepas kita dah buat tapak ni, kita dah boleh terus lekatkan yang bahagian atas. Okey, Ifan rasa kena potong sikit sebab terlebih panjang. Ya. Yeah. Okey, bila kita buat projek ni, Ifan, bila kita nak cantum tu, sebenarnya ada kiraan yang lain. Sebenarnya kita tak kira sambungan tu dia bersilang. Bila bersilang memang akan ada ukuran yang kita perlu potong sedikit. So bila bersilang tu kita kena potong sedikitlah. Potong sedikit bagi lah. Dia boleh cantum dengan betul. Okey, contoh macam saya ni kan dah terlebih, so kita potong saja. Potonglah. Ya, bagi kemas sahaja. Betul. Okay. Kita sebab kita dalam buat projek, kita selesaikan masalah, so kita kena fikir macam mana kita nak selesaikan masalah supaya dia lebih kemas. Kalau terlebih kita potonglah. Ya, betul. Tak ada masalah. Dia jangan terkurang je. Terkurang jangan masalah sikitlah. Okey, contoh macam ni kan. Ifan ni dah habis. Okey. Okey, kita boleh ambil rod perekat panas yang baru, masukkan saja di bahagian belakang. Okey. Mungkin ada murid-murid yang tak pernah guna, dia tak tahu cara guna. Okey, bila dia picit-picit tak keluar kan? Okey, sebenarnya rod perekat panas sudah habis. Okey. So kita tambah saja belakang, tak ada masalah. Okey, Ifan sekarang tengah tambah lagi gam supaya lagi kukuh. Kita punya bahagian bawah ni. Ya, dekat sisi sambungan tu pun boleh, Ifan. Oh, dekat sisi pun boleh juga. Okey. Boleh kita cuba. Pada sambungan tu kan untuk elakkan daripada dia terbuka, jadi kita gamlah. Okey. Okey, selesai tapak, kita akan sambung bahagian atas. Okey, jom. Baik. Bismillah. Okey. Ini bahagian tapaknya Okey, bahagian atas macam mana pula, cikgu? Okey, bahagian atas, Ifan kena tengok, kita ada dua sebenarnya lubang yang kita kena tebuk, iaitu panel solar dan juga kipas ni. Okey, kipas ni macam mana kita nak buat tebuk? Okey, senang saja. Okey, sama ada kita tebuk ikut pada saiz depan ni, ataupun boleh cucuk saja. Okey, pastikan kita punya sisi tu betul lah. Okey, jangan main tebuk saja. Okey, contoh macam saya punya lakaran, dia adalah bahagian tengah. Okey, dia begini. Okey, maknanya yang ini kita cucuk saja sini. Okey, ataupun murid-murid kalau ada penebuk lubang di rumah, okey, kalau di sekolah kita ada, kita gunakan penebuk lubang. Kalau tak ada, kita boleh gunakan pensel. Boleh buat dulu lubang dengan pensel. Kalau macam ni, cucuk saja pun boleh.
Sebab kita gunakan buat impra ni, okay, dia buat daripada plastik. Mm-hmm. Jadi senang saja. Dan dia juga berjalur. Okay, dia ada lapisan dalam. Okay. Berlubang kan? Okay, jadi dia senang saja. So, dah keluar. Baik. Okay, dah keluar ni, barulah kita letakkan bilah kipas. Macam cikgu di bahagian tengah. Okay, yeah, kalau macam sekarang Ifan. Ifan di bahagian atas yang tinggi tu kan? Atas yang tinggi tu. Cari bahagian yang tinggi. Yang mana? Bahagian tinggi. Okay, yang ini sisi kan? Betul ni sisi. Okay, yang ini yang kat sini. Okay, tengok yang mana yang tinggi. Mana yang tinggi ni cikgu? Okay. Jadi di situlah Ifan letak kipas. Okay. Kita buat lubang di bahagian tengah ni cikgu eh? Iya, yeah, betul. Cucuk je lah. InsyaAllah boleh. Okey, dah selesai. Okay, dan lagi masukkan satu, kipas. Ya, masukkan kipas. Mm-hmm. Okay, dan lagi satu, jangan lupa buat lubang untuk panel solar. Sebab panel solar ni pun ada wayar. Kita nak buat penyambungan, so kita kena ada lubang untuk dia. Okey, ini pun sama, kita ukur. Okey, macam saya letak di bahagian atas sini. Mm-hmm. Okey, so kita ukur di mana kedudukannya. Okey, suka saya nak ingatkan macam murid-murid, jangan potong ikut saiz panel solar ni. Besarkan sikit. Sebab tak boleh besarkan. Besarkan lagi dia jatuh. Okay. Maknanya kita hanya potong ikut pada saiz wayar di bawah ni je. Kecil lah. Kecil saja. Sebab kalau Ifan potong ikut yang ini, Ifan tak boleh nak lekatkan dekat mana. Okey, itu yang mungkin kadang-kadang silaplah murid-murid. Dia ikut saiz ni, jadi dia akan jatuhlah sebab jatuh. Lubang. Okay. Lubangnya saiznya sama. Okey, jadi kita agak-agaklah. Okey, berapa saiz yang sesuai untuk keluarkan wayar tersebut. Macam saya ambil 2 darab 2 lah. Biasa. 2 darab 2. Okay. Macam biasa, kita ukur dan juga tanda. Macam Ifan pun di bahagian tengah juga. Yang ini cikgu eh? Ya, betul. Bahagian atas, atas kan. Okey. Ifan, sebab Ifan buat serong tu rasanya. Betul, Ifan punya lakaran tu. Okey, kita buat 2 kali 2 eh. Ya. Yeah. Asalkan dia boleh keluar wayar tersebut. Okey, kita ukur dulu di bahagian board impra ni. Board impra. Ini merupakan satu bahan baru yang Ifan belajar eh. Jarang-jarang kita nak dengar board impra sebelum. Ya, selalunya kita sebut strawboard dalam bahasa Inggeris. Okey, sebenarnya ada perkataan dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai board impra. Okey. Bila kita belajar ni kita kenal. Okey, ada istilah-istilah tertentu. Buat 2-2 eh. Okey. So, kita terus potong. Okey, sama macam tadi. Buat lubang ni kita gunakan pisau boleh laras. 2-2. Okey. Yang ni pun lebih sesuai untuk gunakan pisau. Kan cikgu? Ya, betul. Berbanding sebab kita tembuk gunting. Sebab kalau kita gunting kita kena gunting daripada sisi. Bila sisi nanti berlubanglah pula tepi kan? Betul. Tak kemas. Okey, kita telah potong. Elemen kemasan juga penting cikgu dalam. Ya, betul. Sebab kalau kita kemas, okey, contohlah saya beri contoh. Okey, kalau kata Ifan letak perekat panas tu, rod perekat panas tu dia akan cair. Bila kita buat tak kemas, dia akan kena pada bahagian wayar. So dia akan merosakkan wayar lah. Baik. Okey, jadi kita dah boleh cantum. Okey, macam kita ni masukkan. Contoh dah ada lubang, so kita masukkan wayar. Okey. Okey. Dekat wayar ni. Dan akhir sekali kita akan cantum. Cantum dengan bahagian. Okey. Okey. Jadi Ifan ni bahagian sinilah. Ya, yeah, betul. Okey, kita dah boleh gamkanlah ni. Baik, kita nak buat bahagian badannya pula. Kita nak cantumkan. Okey, nak cantumkan ni kita pakaikan guna inilah. Pistol perekat panas. Betul. Okey. Perekat panas. Okey. Kalau tak ada macam tadilah saya bagi tahu. Okey, kita boleh gunakan glue sentuh ataupun contact glue. Okey, ataupun dia boleh guna double sided tape. Ataupun perekat dua sisi. Baik. Ini bahagian kipasnya di tepi-tepinya. Okey. Kita lekatkan. Baik. Cikgu tengah buat okay. Kita nak sambungkan badan dia kepada tapak dia. Badan dengan tapak dulu. Yeah. Okey. Okey. Okay, maknanya cikgu macam Ifan, Ifan nak letak bahagian yang ada kipas ni dulu. Ya. Yeah. Jadi Ifan letak kat sini betul ke cikgu? Macam ni. Boleh. Betul lah tu. Okey. Okey. Lihat pada saiz Ifan punya ukuran Ifan dalam lakaran. Okey, nak lagi tahan maksudnya nak lagi kukuh. Gam ni kita nak letak di bahagian tapaknya ke ataupun di bahagian badannya? Okey, kedua-duanya sekali, Ifan. Kedua-duanya sekali. Jadi boleh pilih nak cantum
bergantung pada lakaran. Okey, contoh macam Ifan punya tu bentuk segi empat, okay, dan juga ada serong di bahagian atas. Okey, Ifan kena gam bahagian sisi dan juga bahagian atas dia. Okey, yang cikgu punya ni bentuk segi tiga. Mm-hmm. Okey, kalau Ifannya berbezalah sebab kita bergantung pada lakaran Ifan. Betul juga. Okey, macam saya sambung di bahagian bawah ni. Mm-hmm. Okey, Ifan mungkin kena sambung sisi dan juga tapak. Betul. Okay, itu yang Ifan tengah dulu buat sekarang ni. Yeah. Ini Ifan pun telah cuba cantumkan beberapa sisi yang ada. Ada dua sisi. Okey, perlu diingatkan Ifan, jangan sambung semua dulu sebab kita tak sambung lagi wayar ni. Oh, betul juga. Sebab kalau Ifan dah tutup semua, nanti wayar ni kita tak tahu nak sambung macam mana. Okey, jadi kita lekatkan bahagian yang mana perlu sahaja dulu. Pastikan ada ruang untuk kita buat wayar nanti. Okey. Baik, sekarang ni kita cuba untuk lekatkan di bahagian atas ni di mana adanya panel solar. Okey. Dan macam cikgu cakap tadi, kita jangan nak tutup semua dulu. Ya, betul. Kalau tak, nanti macam mana nak bagi ruang nak masukkan wayar? Nanti kita nak tunjuk penyambungan wayar. Sebab murid-murid nak belajar bagaimana nak sambung wayar tersebut supaya ia boleh berfungsi. Jadi, kami cuba dulu lekatkan. Okey. Dan kita kena pastikan bahagian yang kita lekatkan tu dalam keadaan yang kukuh lah kan, cikgu? Betul. Jangan biar dia macam terjatuh dan sebagainya. Okey. Kalau contoh macam mungkin murid yang tak pernah cuba lagi pistol perekat panas ni, mungkin mereka tak faham berapa lama tempoh gam ni akan akan boleh digunakan sehingga dia kering. Okey, pastikan dia jangan kering. Okey, jangan terlalu lama lah sebab bila dia kering dia tak lekat. Okey, bila tak lekat tu susahlah kita nak buat. Okey, cikgu, macam Ifan sekarang dah okey ke? Okey, setakat ni Ifan punya okey dah. Okey, cuma yang panel solar tu Ifan boleh gunakan pistol perekat panas untuk lekatkan bahagian sisi dia. Oh, sebab sekarang ni kalau anda boleh lihat memang tengah bergoyang-goyang. Dia bergerak-gerak kan. Jadi kita nak guna pistol perekat panas untuk kita berhenti apa gerakan. Ya, betul. Okey, cuma suka untuk cikgu ingatkan, pastikan jangan terkena plat bahagian tengah. Okey, sebab nanti dia akan mengganggu tenaga elektrik tu untuk disalurkanlah. Okey, mungkin Irfan boleh gunakan ni pita double sided tape ataupun pita perekat dui sisi. Okey, yang ini boleh guna. Okey, ini yang selamatlah untuk lekatkan panel solar. Okey, ataupun boleh gunakan pisau perekat panas tapi kita gamkan pada bahagian sisi sahaja. Maksudnya ataupun bucu sahaja. Kalau nak bucu 1 2 3 4 pun boleh. Okey. Tapi untuk sekarang ni cikgu, Ifan cuba nak melangkah berjaga-jaga, kita gunakan pelekat dui sisi ni dululah. Ya, boleh. Ini juga sebagai alternatif di mana kalau ada pelekat dui sisi ni boleh guna juga. Ya, betul. Sebab dia ialah salah satu contoh bahan yang kita boleh gunakan untuk pasang. Oh, betul juga. Tak salah guna, boleh. Tak salah guna. Okey. Kita akan buka dulu. Kita lekat di bahagian sisi supaya dia tak bergerak-gerak. Jangan di bahagian tengah, cikgu. Ya, betul. Kalau bahagian tengah nanti mungkin mengacau arus elektrik untuk berfungsi. Ya, betul. Itu lagi, Ifan akan letak. Sebab lagi pun dia akan merosakkan wayar, Ifan. Wayar pun akan rosak sebab juga. Kalau nak kita boleh lihat di sini, dia panel solar ni dia dekat tengah-tengah ni wayar dia. Okey, pastikan jangan terkena wayar tersebut. Jangan terkena wayar tersebut. Okey, kita lekatkan di bahagian sisi saja. Okey, macam cikgu punya ni cikgu dah lekatkan ke tepi dia. Okay, supaya dia tak bergeraklah. Cikgu lekat guna apa, cikgu? Saya gunakan pisau perekat panas. Oh, okey. Saya lekatkan pada hujung sisi ni saja. Maknanya saya letakkan rod perekat panas tu yang dah dicairkan di sini. Baik, Ifan pun dah lekatkan. Okey, di bahagian belakang ni jadi Ifan akan tutup supaya dia tidak bergerak lagi. Okey, selepas kita dah gerakkan ni, kejap lagi kita akan belajar macam mana kita nak sambung wayar pula, Ifan. Kalau macam itu, apa kata kita berehat seketika? Teruskan bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM untuk topik kita, Jom Bina Kipas Solar. KPM.
Masih bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM dan kita akan teruskan pembinaan kipas solar pada hari ini. Ni betul Ifan. Macam mana kita teruskan lagi cikgu? Okay. Tadi kita ada wire yang belum kita sambung lagi. Ya yeah, betul. Kita dah buat tapak, dah buat badan kipas solar. Okey, okay. Sekarang ni yang tinggal ialah penyambungan wire. Okey, macam mana kita nak buat penyambungan wire supaya dia berfungsi? Okey, saya tanya Ifan lah hari ini dah belajar. Okey, tenaga kita dapat daripada tenaga elektrik, kita dapat daripada tenaga mana? Matahari, solar. Matahari, solar. Okey, jadi dia akan serap pada panel solar tersebut. Okey, panel solar ni akan tukarkan tenaga elektrik. Okey, bila sumber tenaga elektrik di sini sebab kita tak ada bateri di sini. Kita gunakan ini sepenuhnya sebagai tenaga elektrik. Okey. Jadi daripada tenaga elektrik ni kita akan membuat penyambungan kepada kedua-duanya sekali sebab satu ialah suis, satu lagi ialah motor. Okey. Suis untuk hidupkan tenaga tersebut, maksudnya mengalirkan arus elektrik secara keseluruhan, dan juga yang kedua ialah motor. Kerana motor tu yang akan gerakkan kita punya kipas. Okey, ni motor, yang ni kipas kita. Okey. So bila motor tu bergerak barulah kipas kita akan bergerak. Okey, cara kita nak sambung. Okey, yang pertama sekali kita ambil wire warna hitam ni. Warna hitam, okey. Okay, kita gunakan atas. Di sini kita gunakan bongkah penyambung. Okey, ada dua bongkah penyambung di sini. Okey, kita buat penyambungan. Okey, kita sepit dekat sini. Okey, buka pada sini. Okey, okay. Masukkan yang warna hitam panel solar, wire pada panel solar, masukkan di sini. Okey, masukkan di sebelah kiri dulu. Okey, yang warna hitam ni kita akan salurkan kepada motor. Okey, motor kita ambil wire yang warna sama. Yang sama. Ha, okey, warna hitam. Okey. Okay, warna hitam juga. Warna hitam juga yang di bahagian bawah. Ya, betul. Okey. Okey, dia di sebelah saja, maknanya kiri dan kanan. Kiri dan kanan. So bahagian atas ni kan kiri dan kanan. Baik. Okey, kalau Ifan boleh lihat kat sini, okey, dia bongkar penyambung. Okey, bahagian atas ialah panel solar warna hitam. Okey, yang sebelah kanan, sebelah kiri ialah daripada motor. Motor. Motor warna hitam. Okey, yang kedua pula, dia nak salurkan, okey, yang ni wire warna merah ni kita akan salurkan kepada suis. Sebab suis ni yang akan mengalirkan arus elektrik bila kita buka dan tutup. Okey, masukkan di bahagian bawah. Okey, bahagian bawah. Okey, dan kita akan sambungkan pada wire warna merah. Merah juga. Okey, merah tapi suis. Suis. Tadi kita ambil pada suis. Tadi hitam untuk motor, sekarang ni merah suis pula Ya, betul. Okey. Okey. Selesai untuk bongkar penyambung yang pertama. Okey, kita dah selesai ni. Okey, yang kedua pula, okey, suis ni kita dah sebut tadi dia nak mengalirkan arus elektrik kepada semua. Okey, mengalirkan arus elektrik kepada semua tu maksudnya dia nak gerakkan kipas solar. Betul. Untuk kipas tersebut, bilah kipas. Okey, bilah kipas tu digerakkan oleh apa? Ialah motor. Motor. Okey, jadi kita akan sambungkan suis ni. Wire suis yang tinggal ni dengan motor. Okey, sorry. Wire suis ialah warna hitam. Okey, dan juga wire motor warna merah. Warna merah. Ha, ya, kita letak kiri dan kanan kiri sama dan kanan. Juga. Okey. Okey. Okay, baik. Ha. Satu. Jadi daripada suis dia akan mengalirkan arus elektrik kepada motor pula. Okey. Dah. Okey, dah. Okey, jadi setelah kita dah buat ni, okey, kalau Ifan boleh lihat bahagian bongkar ni ada tapak di sini. Okay, ada. Untuk kemaskan lagi kita punya projek, kita boleh lekatkan pada tapak. Oh, lekat bahagian pada tapak. Okey. Supaya wire tersebut tak terkeluarlah. Jadi kemas sedikit. Okey, kalau kita nak buat penyambungan dan kita nak buat contoh kita uji tak berfungsi dan sebagainya, kita nak ubah supaya lebih baik pun mudah. Baik. So letak di bahagian bawah tapak. Kita nak letak menggunakan apa, cikgu? Okey, kita boleh lekatkan guna pita perekat dua sisi tadi, double sided tape, ataupun boleh gunakan pistol perekat panas. Okey, macam biasalah kita gunakan pasangan dia ialah rod perekat panas. Okey, nak mudah, kalau saya suka letak bawah, Ifan. Terbalikkan sebab, dulu, okey. Apa-apa contoh, sebab kita nak tahu dia kefungsian produk kita, kita kena uji. Betul. So bila uji tu contoh katalah tak berfungsi, okey, apa sahaja penambahbaikan melibatkan pendawaian, okey, pemasangan wire ni kita boleh ubah di bawah ni. Kalau kita pasang di bahagian atas, kita akan tutup semua bahagian ni. Betul. Bila dah tutup, contoh tak berfungsi, dah tak boleh ubah. Macam mana kita nak ubah wire tu kan? Masa tu lah Ifan nangis. Cari cikgu, kat mana cikgu tolong? Ya, betul. Okey, masa tu saya pun dah tak dapat tolong. Dah tak boleh buat apa dah lah kat dalam. Tapi sebab itulah kita buat keluar di bahagian bawah ni untuk kita memudahkan pertukaran sebab seandainya ada masalah yang berlaku. Ya, betul. Jadi kita boleh buat penambahbaikan lebih baik nanti. Okey. Okey, jadi kita lekatkan jadi dulu. Jadi kita lekatkan. Okey. Pastikan wire tu tidak tercabutlah semasa kita lekatkan. Okey. Okay, kita kena hati-hati, jangan kuat sangat. Okey. Letakkan sedikit saja. Sedikit sahaja. Saya tunjuk sinilah supaya nampak kan. Okey, letakkan sedikit saja supaya kita di bahagian mana pun boleh asalkan dia kemas, asalkan dia lekat. Asalkan kemas. Okey, tak perlu banyak Ifan. Tak perlu banyak. Okey. Asalkan dia lekat supaya kita mudah untuk ubah nanti. Okey. Kalau kita letak di bahagian tengah susah. Betul.
Contoh tak berfungsi, dah tak boleh ubah. Masa itulah murid-murid nangis cari cikgu. Ke mana cikgu suruh dah tolong? Dah tak jadi. Macam mana nak tolong? Tak jadi macam mana lah. Okey. Okay. Okay. Lekat dulu. Okey. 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 Jadi kita lekatkan. Baik. Cikgu dah siap? Okey. Okey. So selepas kita dah buat penyambungan wayar, kita dah lekatkan dengan kemas. Okey, barulah kita buat sambungan semula. Kita nak tutup lah ni. Ya, nak tutup, nak tutup semua. Nak tutup dah. Okey. Supaya dia lebih kemaslah. Okey. Okey, hati-hati Irfan bila guna pisau berkat panas, dia panas. Okey, pastikan jangan terkena bahagian depan ni. Kadang-kadang murid dia terpegang terlupa. Ke, ya, terpegang bahagian depan ni. Okey, okay. Panas ya. Okey, pastikan kamu tak pegang bahagian hadapan tu. Okey, bahagian muncung dia. Okey, sebab bahaya, panas. Cikgu nak tanya. Contohnya, okey, ada keadaan macam tu di mana ada murid yang terkena gam yang panas tu. Apa yang dia kena buat, cikgu? Okey, bila terkena bahan panas, tak kisahlah gam ke apa saja, air panas dan seterusnya, okey, kita kira sebagai luka melecur. Luka melecur. Okey, luka melecur tu kita boleh rawat. Yang pertama sekali, Irfan kena ingat bila kita kena benda panas, okey, jangan sapu minyak panas. Apa yang kita perlu buat, kita sejukkan dulu luka tersebut. Okey, pergi cari sinki, pergi cari air. Cari air. Okey, kalau tak ada sinki, awak gunalah botol air, okey. Letak air pada bahagian yang luka tersebut. Faham? Okey, pastikan dia sejuk sampailah hilang merah tu. Okey, dah sejuk barulah kita cari krim, krim lah. Kita tak boleh gunakan minyak, Irfan. Oh, tak boleh gunakan minyak tak eh. Okey, sebab minyak sifat dia panas. Betul, betul. Okey, jadi kita kena cari krim lah. Okey, biasanya krim yang pelembap ke apa, dia sejuk. Okey, jadi bila sejuk kita mudahlah. Okay. Betul, betul, betul. Setuju. Jadi jangan takut sekiranya ada berlaku insiden seperti tadi yang Abang Irfan cakap. Kalau terkena gam yang sangat panas ni, boleh terus cari sumber air. Ya, betul. Kita sejukkan dulu luka tersebut, baru kita sapu krim. Okey, okay. Kalau nak lebih selamat, contoh kita perlu sambung kerja lagi, memang kita gunakan perekatlah ataupun plaster. Okey. Supaya selamatlah, tak terkena lagi tak luka terkena tersebut. Kan? Itu saja. Alamak, tetanggal balik. Tetanggal balik, tak apa. Tetanggal kita masukkan gam lagi. Letak gam lagi untuk lekatkan. Hati-hati macam biasa. Hati-hati, jangan panas ni, betul-betul panas ni. Betul. Kita boleh rasa bahang dekat sini sebab memang gam yang kita tengah guna ni, pistol ni memang keluar. Nama pun ialah, nama pun pistol perekat panas kan. Tak akan sejuk pula. Ya, kalau pistol perekat sejuk, mungkin dia sejuk. Mungkin dia sejuk. Okey. Kita nak buat kerja projek macam ni memang kena berhati-hati ya, cikgu. Ya, betul. Sebab banyak aspek keselamatan yang patut kita patuhi. Sebab tu saya cakap kalau di sekolah memang cikgu sarankan memang kena pakai sarung tangan. Dan yang paling penting yang boleh rasa, jangan terburu-buru kan? Betul. Dan jika jangan berebut-rebut dengan kawan. Jangan berebut-rebut, itu yang paling penting. Okey. Nampaknya cikgu tengah nak buat sedikit lagi penyambungan menggunakan pistol berdekat panas. Jadi kita lihat dulu bagaimana caranya. Ini sambung sisi dia. Sambung sisi dulu. Ini pun sama, cikgu. Pastikan jangan kita sentuh bahagian gam yang panas tu. Okey, sebab gam tu masih panas. Betul. Bila dia dah sejuk tak apa. Okey, so kita lekatkan. Bila dah siap nanti, okey, kita perlu uji dia fungsi ataupun tidak. Okey, Irfan tahu tak macam mana nak uji ni? Macam mana cikgu? Okey. Nama pun kita kipas solar kan. Okey, kita perlukan apa untuk menggerakkan dia? Kita perlukan dia cahaya matahari. Okey, bila cahaya matahari bermaksud kita kena pergi mana, Irfan? Kita kena pergi luar. Kita nak pergi luar hari ni cikgu? Ya. Kita akan keluar dari studio ni. Ya, betul. Kena ingat kita belajar bukan dalam kelas je kan. Kita boleh belajar di luar juga. Jadi kita akan sama-sama uji kejap lagi sama ada berfungsi atau tidak kipas solar yang kita siapkan ni di luar studio. Betul. Wah. Okey, baik. Nampaknya cikgu dah siapkan belum tu? Ya, tinggal yang bahagian sisi ni saja. Okey, sekejap lagi kita keluar terus uji. Okey, jadi cikgu nak siapkan dulu? Okey, tak apa, kita bagi masa dan kita berehat seketika. Jadi selepas ini kita akan pergi luar untuk uji sama-sama. Teruskan bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM. Jom pergi luar. KPM.
Terima kasih kerana masih bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM. Nampaknya Irfan dan Cikgu telah pun berjaya menyiapkan kipas solar kami pada hari ini. Tetapi kita belum pasti sama ada berjaya atau tidak. Belum cuba lagi. Macam mana Cikgu? Okey, macam biasa tadi saya dah beritahu dengan Irfan. Okay, kita pun nama pun kipas solar. Okay. Jadi kita perlukan tenaga daripada solar iaitu tenaga matahari. Jadi kita kena keluar daripada studio ni. Kena keluar? Kita nak keluar sekarang ke? Ya, kejap lagi kita keluar ya. Okey, baik. Kita nak keluar sekarang ni Cikgu. Dah dapat dah. Okey, kita jom. Silakan Cikgu ke sana, saya ke sini. Mari kita keluar. Mari kita mencari sumber matahari. Ya, mana matahari? Jom, matahari di mana? Matahari. Mana dia? Okey Cikgu. Wah, nampaknya kita pun dah pada panas dekat luar. Memang panas tadi. Macam mana Cikgu? Berjaya ke tidak apa kita buat hari ini? Okey, bila kipas tu berpusing, okey, maksudnya berjayalah. Okey, okay, bila tenaga solar tu dah diserap di sini dan dapat mengalirkan arus elektrik, maknanya penyambungan wayar kita berjaya. Okey, dan seterusnya projek kipas solar kita berjayalah. Berjaya, alhamdulillah. Okey. Walaupun kita dekat luar ni berpeluh-peluh panas-panas, tapi disebabkan kita nak cuba projek yang kita buat hari ini, tenaga berjaya. Tu yang kita perlukan. Tenaga itu yang kita perlukan. Baiklah. Dan kita pun nampaknya dah selesai pembelajaran untuk hari ini. Jadi mungkin saya boleh dapatkan rumusan daripada Cikgu Suhailah, silakan. Okey. Macam biasa, okey, saya ulang lagi sekali. Okey, apa saja projek reka bentuk dan teknologi mesti bermula dengan lakaran. Okey, lakaran tu tujuannya apa? Okey, adalah untuk hasilkan idea kita. Okey, kita kumpulkan idea. Okey, bagaimana kita nak hasilkan produk kita. Okey, baru kita akan pilih okey lakaran tersebut, yang mana lakaran terbaik. Okey, barulah kita akan bina produk tersebut. Okey, produk ni okey kita pilih yang terbaik. Yang terbaik macam yang ni, bentuk terbaik, dan cikgu punya pun sama juga. Yang ini pun okey, dalam masa yang sama bila kita buat projek, memang kita belajar selesaikan masalah. Okey, bila ada sesuatu okey, macam contoh ada masalah pemasangan wayar ke, okey dia tak berfungsi dan sebagainya. Okey, masa tu lah kita belajar okey di mana silap kita pasang wayar, di mana silap kita ukur contohnya. Contoh macam tadi okey, katalah kita pasang tak sama saiz. Tak sama saiz. Macam mana kita nak betulkan? Ya, okey, macam mana kita nak betulkan? Okey, mungkin ada sisi penyambungan tu kita kena kurangkan saiz tersebut. Baik. Itulah sebenarnya dari segi rumusannya kan? Ya. Dan sebagai murid cikgu untuk hari ini, macam mana prestasi keseluruhan saya? Okey, daripada awal sehingga akhir. Okey. Dah bawa ni nak tahu ni. Okey. Untuk Irfan lah, sebab dia berfungsi, jadi saya bagi bintang 6 bintang. 6 bintang. Ye, nampaknya berjaya siapkan hari ini. Sebab cantik dan dia berfungsi. Okey, maknanya idea tu betul-betul ikut pada lakaran dan dia berfungsi. Jadi memang dia dapat bintang paling tinggilah, iaitu 6. 6 bintang. Terima kasih cikgu. Okay, sama. Dan bagaimana rakan-rakan saya yang di rumah ni nak dapatkan latihan pengukuhan, dekat mana? Okey, macam biasa kita ada sumberku. Okey, daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, apa-apa saja kita boleh cari sumber di dalam sumberku. Betul. Mudah saja Irfan. Mudah sahaja cari di sumberku. Terima kasih lagi sekali kepada Cikgu Suhailah kerana menemani Irfan untuk hari ini. Tetapi seperti biasa, Cikgu Suhailah pasti ada kejutan. Kita nak kejutkan penonton dengan satu persembahan khas. Jadi jom kita mulakan. Kita tengok terkejut ke tak terkejut. Kipas solar tunggulah mudah, jom kita bina. Sedia komponen, alatan bahan untuk dipotong, dipasang. Ukurlah, ikutlah lakaran. Mudah potong, ikut bagian. Jangan potong, ikut suka. Nantikan susah untuk pasang semua. Pasang kipas pada motor. Sambung wayar, suis dan motor. Jangan lupa panel solar, sambung di atas, barulah akan berfungsi. Kita nyanyi lagi cikgu. Seronok kan buat kipas solar hari ini? Seronok. Baik, terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.